Assalamualaikum dan salam hormat. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini mengisytiharkan Dato' Sri Muhammad Nizar Jamaluddin sebagai Menteri Besar Perak yang sah. Hakim Dato' Abdul Aziz Abdul Rahim membuat keputusan itu selepas mendapati kerusi Menteri Besar tidak kosong. Keputusan mahkamah yang diumumkan kira-kira jam 3.45 petang tadi menjelaskan Dato' Sri Nizar tidak pernah meletak jawatan. Selain itu, tiada sebarang usul undi tidak percaya dilakukan terhadapnya dalam sidang Dewan Undangan Negeri DUN. Mahkamah juga menolak permohonan Peguam Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir untuk menangguhkan keputusan pengesahan kedudukan Datuk Seri Nizar. Bagaimanapun, Datuk Seri Dr. Zamri masih boleh mengemukakan rayuan rasmi. Datuk Seri Nizar daripada Pakatan Rakyat kehilangan jawatan Menteri Besar pada 6 Februari lalu berikutan krisis politik Perak. Beliau kemudian menfailkan kesnya pada 13 Februari supaya mahkamah mengisytiharkan beliau sebagai Menteri Besar yang sah. Dan bagi Datuk Seri Muhammad Nizar, keputusan sidang Dewan Undangan Negeri di bawah pokok pada 3 Mac lalu akan dilaksanakan, iaitu membubarkan Dewan Undangan Negeri Perak. Dan sejurus selepas keputusan mahkamah, Dato' Sri Nizar mahu Dato' Sri Dr. Zamri dan 6 eksko-nya mengosongkan jawatan masing-masing. Saya insyaAllah bersama-sama dengan rakan Pakatan Rakyat, saya akan cuba sedaya upaya untuk mendapatkan pergi berjumpa dengan Tuan Kebaru Yang Maha Mulia Perkasa Sultan secepat yang mungkin. Beliau juga meminta penasihat Undang-Undang Negeri Perak digantung serta-merta. Pegawai penasihat Undang-Undang, kami akan menggantungnya oleh kerana dia tidak memberikan kerjasama yang baik, tidak. Mengulas mengenai keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur itu, Perdana Menteri Dato' Sri Muhammad Najib Razak berkata Barisan Nasional akan membuat rayuan. We are appealing against the decision we hope to get an early date for the appeal. Whatever it is, I cannot say too much because it is within the purview of the courts. So I just want to say that we feel that we have very strong case. We are on a very strong footing. So we will appeal against that decision. I cannot say that because that is the absolute discretion of the Sultan of Perak. Beliau turut meminta semua pihak bertenang sementara menunggu proses rayuan dilakukan. We must get a date as soon as possible, probably tomorrow, hopefully. Keep calm, don't get overexcited. We will solve the problem, okay? Di Ipoh, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir memberitahu beliau menerima keputusan dengan hati dan fikiran terbuka. Menurutnya, beliau dan rakan-rakan akan mengambil tindakan selanjutnya mengikut lunas undang-undang. Beliau turut meminta semua penyokong BN serta rakyat Perak bertenang. Sehubungan itu, Datuk Seri Dr. Zamri dilaporkan akan mengosongkan bangunan SUK dengan segera sebagai menghormati keputusan mahkamah itu. Bangunan SUK menempatkan pejabat Menteri Besar dan juga Dewan Undangan Negeri. Polis mengeluarkan waran tangkap terhadap bekas setiausaha politik Datuk Seri Idris Jusoh, Datuk Dr. Ahmad Ramzi Muhammad Zubir kerana gagal tampil membantu siasatan berhubung SMS ugutan kepada 3 ADUN UMNO bulan lepas. Sebelum itu, polis telah cuba mengesan bekas calon BN Marang itu di kediaman beliau di Terengganu dan Kuala Lumpur tetapi gagal.